brush teeth for babies. Macam mana nak gosok gigi untuk baby? Kawan-kawan, ambil satu napkin macam ni ya. Kawan-kawan, napkin yang lembut macam ni. Kawan-kawan, ni air suam ya kawan-kawan eh. Okey? Masuk macam ni dalam air suam sikit kawan-kawan. Okey? Air suam ya kawan-kawan eh. Ni air suam. Ini baby punya gigi kan kawan-kawan. Ini baby punya gigi ya kawan-kawan ya. Suruh buka mulut. Buka mulut dah mak. Kawan cuci gigi macam ni ya kawan-kawan ya. Cuci dengan kain. Mana dia ada gigi? Cuci ya dengan cuci dengan kain kawan-kawan. Cuci, cuci. Dia punya gusi semua cuci. Cuci, cuci, cuci macam ni kawan-kawan ya. Macam ni kawan-kawan dengan napkin ya kawan-kawan dengan kain yang lembut. Pun kawan-kawan boleh pakai berus gigi yang macam ni kawan-kawan ya. Yang step zero tu kawan-kawan yang ada tulis soft beating ring ya kawan-kawan ya. Pakai yang soft punya masa mandi tu kawan-kawan.